Okeylah, kita nak ucapkan tahniah sekali lagi kepada semua pemenang-pemenang FFM 29 terutamanya filem Adiwiraku yang menjadi filem terbaik dan juga cerita asal terbaik untuk tahun ini. Yes, Dona, selain dari filem Adiwiraku, filem Interchange juga menyambar dua anugerah pada malam itu menerusi Syahi Sam sebagai pelakon pembantu lelaki terbaik dan juga Dan Said sebagai pengarah terbaik. Okey, penonton Indonesia, sekarang ini Alif bersama dengan pengarah terbaik FFM 29. Tak lain tak bukan, Abang Dan Said. Buka apa, Abang? Terima kasih. Baik. Ya. Baik. Ya. Cerita sikit, pengarah terbaik ini rasa perasaan dia macam mana lah. Yelah, kita tengok dia punya calon ini bukan main lagi. Tiba-tiba rezeki berpihak kepada Abang. Itulah, saya rasa syukur sebab bila anak-anak bila kita tu di dalam satu golongan yang boleh katakan sangat-sangat tinggi kan. Jadi kita dalam competition pun jadi dalam competition tu orang-orang filem-filem lain pun sangat-sangat tinggi. Jadi saya I can't say anything. Jadi I'm so happy. Sekarang ini bersama dengan pemenang untuk pelakon pembantu lelaki terbaik, tak lain tak bukan, kita ada Syahizi Sam. Apa khabar? Baik, alhamdulillah, terima kasih. Okey, Abang Syahizi Sam, kalau kita ikut sejarah FFM, Syahizi Sam sebelum ini pelakon pembantu lelaki terbaik first kali daripada Evolusi KL Drift 2. Ya, lepas tu kongsi menang Best Actor, dan ini mungkin yang ketiga dan keempat lah kalau tak silap kan. Banyak sangat anugerah. Alhamdulillah. Okey, perasaan dia sekarang menerusi filem Interchange? Rasa sangat-sangat dihargai. Terima kasih kepada juri-juri yang rasa Sam layak untuk menang anugerah ini. Pencalon-pencalon yang lain semua sangat-sangat hebat. Antara mereka pun ada Sam punya idola. So terima kasih kepada juri-juri, terutama sekali kepada Aparat Pictures kerana bagi peluang pada Sam untuk bekerja di bawah produksi anda. Terima kasih banyak-banyak. So especially Abang Dan Said kerana telah bekerja keras. Sam nampak kerja keras dia untuk membentuk kita pelakon-pelakon ini untuk dapatkan yang terbaik. Terima kasih Abang. Kepada fellow actors, pelakon-pelakon semuanya yang bagi aura, bagi kerja yang sangat-sangat positif, yang untuk supaya kita timbulkan positiveness dalam diri kita untuk kita bagi balik kepada mereka. Terima kasih kepada anda semua, especially peminat-peminat penyokong-penyokong kerana menyokong kerjaya Sam. So without tanpa sokongan daripada penyokong-penyokong ni pun, Sam nak buat yang terbaik pun tak tahu untuk siapa. So basically apa yang kita nak buat yang terbaik untuk mereka. So teruskan menyokong industri perfilman tanah air, penyokong-penyokong, dan kepada pemimpin-pemimpin filem, bila kita dapat sokongan yang terbaik daripada penyokong-penyokong ni, jangan disia-siakan. Ayuh kita buat yang lagi baik, kita go to another level. Pasal Sam percaya kita punya pasaran bukan hanya di Malaysia, pasaran kita besar sangat.